daftar keahlian di dalam POS. Jika anda belum mendaftar keahlian, anda haruslah mengikuti langkah-langkah yang akan saya tunjukkan. Mula-mula, anda perlu mengakses modul POS. Klik POS. Di bawah Configuration, tekan Membership. Sekarang anda hanya perlu pilih keahlian yang mahu anda daftar. Contohnya, saya memilih Test Dealer. Tekan Detail. Dan anda akan melihat akaun yang ada di dalam membership ataupun keahlian tersebut. Apa yang anda harus lakukan ialah dengan menekan butang edit. Di sini akan terpapar informasi tentang akaun tersebut. Di bahagian membership, anda boleh memilih keahlian yang telah dibuat. Contohnya, saya memilih keahlian yang lain ataupun yang baru. Selepas itu, tekan Save. Sekarang anda akan melihat keahlian anda ialah Startup. Thank you.